Pengurusan Masjid Muhammadi RTM mengambil inisiatif mengedarkan kira-kira 150 pek makanan kepada kaki tangannya menerusi bantuan musaadah COVID-19. Sumbangan menyasarkan kaki tangan dan petugas sokongan B40 berupa barangan keperluan asas seperti beras, gula dan minyak masak yang turut melibatkan sumbangan daripada Pemodalan Negeri Selangor Berhad. Menurut pengarah Seksyen Saluran Televisyen Lokman Muda, serahan bantuan turut diberi kepada masyarakat berdekatan yang memerlukan. Memang kita sentiasa mengharapkan dan kita terbuka kepada seluruh warga RTM yang ingin menyumbang. Kita ada berbagai cara, boleh datang sendiri, masukkan dalam mata tabung dan kita juga ada akaun masjid untuk disumbangkan. Dan bukan sekadar warga Angkasa Puri saja, orang luar pun kita mengeluarkan sebarang sumbangan untuk kita sampaikan kepada mereka yang memerlukan. Beliau ditemui selepas menyerahkan sumbangan kepada penerima di pekarangan Masjid Muhammadi di Angkasa Puri.